Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya berada di Pekan Perintan, duduk di bahagian atau berhampiran dengan kawasan Pekan Batang Rabit. Jadi ada terkumpul di Perintan ni, nama pekan ni agak rare. Dinamakan dengan Batang Rabit. Ini satu kaum yang rabit telinga, saya pun tak tahu apa sejarah dia. Tapi pekan ini pekan yang agak unik. Kita akan tengok ada satu masjid yang terdapat di sini yang dinamakan sebagai Masjid Jami' Pekan Batang Rabit. Kita akan tengok bagaimana di sini. Masjid Pekan Batang Rabit terletak di Perintan ini, betul-betul terletak dalam jalan dengan Sungai Perak. Ini adalah Sungai Perak yang merentasi daripada Kuala Kausar hingga ke Pekan Datuk. Okey, di tepi Masjid Pekan Batang Rabit ini terdapat kawasan dalam perkuburan kecil di sini yang menyebabkan ramai orang-orang hebat tetap mengambil kawasan ini suatu ketika dahulu. Suasana di sekitar masjid ni agak panas disebabkan musim sekarang dan disebabkan apa daripada sungai naik ke atas darat. Di masjid Batang Rabit ini menjadi tempat kawasan naikkan bagi nelayan yang bekerja. Agak luas dan juga selesa dan ia disesuaikan untuk pesafir yang lelang daripada Kuala Utara menuju ke selatan. Di bahagian belakang, di bahagian tepi masjid ini terdapat gerai makanan yang agak enak juga masakannya untuk kunjung-kunjung yang datang ke memancing atau membeli ikan untuk kaya bersolat.